Kerajaan Malaysia akan mewajibkan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak ataupun Child Restraint System CRS pada tahun 2020. Pihak Jabatan Pengangkutan Jalan ataupun JPJ telah mewartakan beberapa komponen kenderaan berdasarkan Komisyen Ekonomi Negara-Negara Bersatu Eropah ataupun UNECE yang berkaitan dengan penggunaan CRS. Myros telah membangunkan satu garis panduan bagi penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak di Malaysia. Terdapat beberapa peruntukan yang telah ditetapkan dalam garis panduan ini, antaranya ialah mewajibkan kanak-kanak menggunakan CRS mengikut satu kadar yang ditetapkan, iaitu ketinggian dan berat yang mana ianya ditetapkan oleh pihak UNECE.